Rasa macam baru je lagi Realme mengeluarkan Realme C11, tapi kali ni kita ada pula Realme C12. Banyak betul lah peranti pada Realme ni. Assalamualaikum dan hai. Jadi video kali ni kita nak buat review tentang Realme C12. Adakah dia berbaloi untuk dibeli? Sebabnya dia memang hype untuk bateri sebesar 6000 mAh. Bayangkan bateri sebesar 6000 mAh dekat peranti kelas permulaan memang cukup besar, dan ini yang pertama kali saya nak try. Jadi jom kita mula. Untuk pertama anda, Realme C12 hadir dengan dua jenis warna. Yang saya pegang sekarang ialah warna biru, memang nampak cantik dekat sini dengan rekaan ala-ala geometri sikit. Dan satu lagi kita ada warna merah, itu pun cantik juga, iaitu coral red. Jadi sebelum kita pergi dengan lebih lanjut tentang peranti Realme C12 ni, kita tengok dari segi spek terlebih dahulu. Ini merupakan sebuah peranti yang paling murah dengan bateri sebesar 6000 mAh untuk tahun 2020 setakat bulan Ogos. Cumanya peranti ni masih lagi dikategorikan untuk peranti kelas permulaan. Jadi dia jenis dia punya performance tu tak boleh pergi jauh sangat lah. Dan peranti ni dikategorikan sebagai peranti kelas permulaan sebabnya ialah chipset dia, iaitu Helio G35 yang basic. Kalau kita tengok dekat spek di sini, kita ada satu jenis waring saja, iaitu 3GB RAM, 3GB memori. Dan yang paling main point selling dia ialah dia punya bateri lah, 6000 mAh, kan tak ada peranti mampu buat. Apa pun sekejap lagi kita akan ulas tentang bateri. First kali saya nak ulas ialah mengenai skrin terlebih dahulu. Realme C12 hadir dengan skrin 65 inci IPS LCD, iaitu HD+. Dia punya skrin ni untuk brightness bagi saya puas hatilah untuk peranti kelas mulaan, dan memang agak cantik dekat sini. Untuk penggunaan di bawah cahaya matahari pun bagi saya still lagi okey dan boleh diterima. Dari segi rekaan skrin kat bahagian depan pula, anda boleh tengok dia masih lagi takut kat bahagian atas, okey, notch dia panggil. Dia punya bingkai tu agak nipis kat sini, dan bagi saya ini normal untuk peranti kelas mulaan pada tahun 2020. Kalau kita pusing pula kat bahagian belakang, rekaan dia pun sama macam Realme C11. Cuma Realme C11 tu ada tulisan Realme yang agak besar lah, tapi yang ini Realme dia agak kecil dekat bahagian hujung. Kita juga ada bahagian kamera kat sini. Cuma untuk Realme C12 ni dia ada 3 jenis kamera, yang mana kita ada kamera utama, kemudian kita ada kamera black and white dan juga kamera makro. Dan antara penambah baik kat sini ialah kita ada fingerprint sensor, dan dekat bahagian belakang ni masih lagi rekaan yang grip. Cumanya yang ini jenis bentuk dia geometri. First impression saya bila saya guna Realme C12 ni ialah dia punya rekaan tu agak tebal kat sini. Anda boleh tengok lah, tapi kalau letak dalam poket dia tak adalah ganggu sangat. Dia tebal tapi berat dia tu tak adalah berat sangat. Jadi kalau tengok dekat bahagian atas, kita tak ada sebarang port. Dekat bahagian kiri kita ada slot SIM yang mana menyokong 2 SIM serentak berserta 1 slot untuk memory card. Dekat bahagian bawah kita ada headphone jack, kita ada mic, kita ada slot micro USB dan juga speaker. Dekat bahagian kanan kita ada butang kuasa dan juga butang kawal bunyi. Dekat bahagian belakang kita ada 3 kamera berserta flash, kemudian kita ada fingerprint sensor. Dekat bahagian depan kita ada kamera, kita ada skrin sebesar 65 inci. Sekarang kita bincang pula dari segi prestasi. Untuk pengetahuan anda, dia hadir dengan satu jenis waring saja, iaitu 3GB RAM, 32GB memori. Dengan waring yang saya guna ni, saya rasa untuk media sosial memang tak ada masalah lah. Nak guna Facebook ke, Instagram ke, Telegram ke, WhatsApp ke, media sosial memang lancar, dan multitasking untuk media sosial pun lancar. Cumanya untuk apps-apps berat saya tak sarankan sangat. Untuk penggunaan media sosial okey lah, dan kalau anda tak clearkan RAM pun tak ada masalah, sebab Realme UI dekat sini dia akan automatic freeze apps yang anda tak guna dekat background. So kalau anda guna peranti ni, janganlah multitasking benda-benda berat macam apps editing ke ataupun gaming ke. Itu memang tak boleh sangat lah untuk dia punya multitasking, dia akan automatic restart. Apapun, Realme C12 ni hadir dengan Android terbaru, iaitu Android 10 dan juga Realme UI 1.0. Sekarang kita bincang part yang paling best kat sini, iaitu gaming. Sebab ada yang tanya saya, adakah Realme C12 ni berbaloi ataupun Realme C3 untuk gaming? Saya dah main game dekat Realme C12 ni, apa yang boleh saya katakan, dia bukanlah peranti untuk gaming. Dia peranti untuk kalau nak main game untuk geli-geli tu boleh lah. Sebab dia ialah dekat sini Realme C12 ni dia tak ada grafik setting yang tinggi, so tak berapa shock lah nak main game. Dekat sini saya dah test 3 jenis game. Kalau nak lebih lagi game dekat sini, saya akan buat gaming test nanti. First kali saya dah main PUBG Mobile. Untuk PUBG Mobile dia ada balance setting dan juga medium yang paling tinggi. Tapi kalau nak main tu, anda masih boleh nampak lah dia masih lagi ada frame drop. Untuk Mobile Legend dia ada grafik setting jenis height dan juga HFR setting. Boleh saya katakan untuk Mobile Legend dia agak smooth kat sini, tak ada sebarang masalah. Cuma kalau intense tu mungkin boleh nampak lah frame drop dia dekat sini. Untuk COD Mobile pula dia ada grafik jenis low sahaja, dan dia ada frame rate jenis high. Jadi bagi saya dah main, dia masih juga agak smooth. Cuma kalau intense tu dia mungkin akan ada frame drop sama macam Mobile Legend. So kita tak boleh expect lebih-lebih lah. Dia merupakan peranti kelas permulaan. So untuk peranti kelas permulaan, dia bukan dia fokuskan untuk sebuah permainan ataupun grafik-grafik yang berat. Sekarang kita pergi kepada benda yang paling best untuk dibincangkan untuk Realme C12, iaitu bateri dia. Dia ada bateri sebesar 6000 mAh. Memang tak ada mana-mana peranti kelas mulaan lagi yang ada bateri sebesar macam Realme C12 ni. So saya dah guna Realme C12 ni untuk standby mode lebih pada sebulan pun tak ada masalah. Tapi kalau nak guna tiap-tiap jam, tiap-tiap minit kan, untuk media sosial tu bolehlah bertahan selama sehari lebih macam tu ataupun 2 hari. Tapi untuk penggunaan gaming macam biasalah, dia macam air sikit lah. Tapi dia punya bateri tu still lagi tahan. Saya cuba juga beberapa game, antaranya ialah Mobile Legend dan juga PUBG Mobile untuk bateri test. Untuk Mobile Legend selama sejam, penurunannya antara dalam 12 hingga 13% macam tu lah selama sejam. So kat sini anda boleh main sekitar 8 ke 9 jam macam tu lah. Saya juga dah main PUBG Mobile. Untuk PUBG Mobile ni grafik dia tak terlalu tinggi sangat, so dia punya penurunan bateri tu tak terlalu tinggi, hanya sekitar 10 ke 11% dalam masa sejam. Apa pun boleh saya katakan untuk bateri dia agak puas hati kat sini. Cuma beberapa benda yang saya kurang minat kat sini. First kali ialah dekat bahagian bawah ni, dia masih lagi menggunakan micro USB, yang mana dia agak lama sikit, ketinggalan sikit. Tapi untuk peranti keras mulaan, dia bukanlah masalah yang begitu besar untuk tahun 2020. Seterusnya pula, dia tak ada fast charging kat sini. Dia hanya ada 10 watt saja. Jadi untuk masa mengecas dia, dia mengambil masa sekitar 3 jam 45 minit, dekat 4 jam untuk cas sebuah peranti Realme C12. Jadi kalau anda suka cas waktu malam tu, tak ada masalah lah Realme C12 ni kan. Jadi kita nak bincang pula dari segi dia punya kamera, mana kita tengok dekat bahagian belakang dia ada 3 jenis kamera dekat sini. Kita ada 13 MP untuk kamera utama, kita ada 2 MP untuk kamera black and white dan juga 2 MP untuk makro. Anda boleh tengok contoh yang saya sertakan kat sini untuk tangkapan di bawah cahaya yang sangat terang ataupun cahaya matahari ataupun dalam studio, memang tangkapan dia sangat cantik. Dekat sini anda boleh tengok dia punya warna tu sangat kena dan dia punya detail tu not bad untuk peranti kelas permulaan. Untuk kamera jenis portrait pula, dia akan tukarkan warna yang seakan gelap sedikit dekat sini. Tapi untuk hasil tangkapan portrait bagi saya agak puas hati untuk peranti kelas permulaan. Satu benda yang kurang best untuk peranti kelas permulaan ialah dia punya night mode, yang mana memang night mode tu agak hancur. Sesetengah peranti dia tak ada night mode untuk peranti mereka. Jadi untuk Realme C12 ni, dia ada night mode mereka tersendiri. Untuk tangkapan biasa pada waktu malam, bagi saya dia punya tangkapan tu agak kurang okey. Memang akan nampak banyak noise dan punya tangkapan tu macam kamera yang biasa sahaja. Dari segi video pula, dia tak ada sebarang stabilization. Tapi ini biasa untuk peranti kelas mulaan. Anda boleh tengok kualiti tangkapan, kualiti videonya boleh dikatakan okey sahaja, tak ada rasa hebat peranti kelas pertengahan. Seterusnya kita nak bincang pula dari segi kamera hadapan, iaitu dia ada kamera 5 MP. Untuk kamera hadapan, tangkapan dia untuk cahaya yang terang memang agak bagus kat sini. Anda boleh tengok dia punya tangkapan tu memang cun. Cumanya kalau waktu gelap tu, saya tak sarankanlah anda selfie, sebab dia punya tangkapan tu mungkin tak berapa cantik. Cuma kalau ada cahaya yang cukup, bagi saya memang tangkapan dia tu memang betul-betul cantik dan bolehlah masuk dekat Instagram tanpa segan silu. Dari segi keselamatan, Realme C12 ni hadir dengan face unlock dekat bahagian depan dan juga kita ada fingerprint sensor dekat bahagian belakang, yang mana bagi saya memang wajib ada. Dan fingerprint sensor untuk Realme C12 ni agak laju, jadi tak ada sebarang masalah. Nak tekan sekali je terus on. Jadi apa yang dia upgrade pada Realme sebenarnya, daripada Realme C11 kepada Realme C12, kita bincang sikit lah. Jadi salah satu penambahbaikan daripada Realme C11 tu ialah untuk Realme C11 dia hanya ada 2 kamera, manakala untuk Realme C12 dia ada 3 kamera dekat sini. So dia ada tambahan 1 kamera. Seterusnya ada penambahbaikan daripada Realme C11 ialah dia punya bateri, yang mana C11 ada 5000 mAh saja, manakala untuk Realme C12 dia ada 6000 mAh. Tak cukup dengan tu, Realme C11 tak ada fingerprint sensor, tapi untuk Realme C12 dia ada fingerprint sensor dekat bahagian belakang. Dan last kali Realme C11 hadir dengan 2GB GB varian sahaja. Untuk RAM manakala untuk Realme C12 ada 3GB RAM. Jadi Realme C12 ni untuk siapa? Realme C12 ni sebenarnya untuk penggemar media sosial ataupun penggemar bateri yang besar. Dia lebih fokuskan untuk orang yang kerja office ataupun yang duduk rumah yang jarang guna phone, iaitu better lah untuk dapatkan Realme C12. Tapi kalau anda jenis penggemar gaming kat sini, saya memang tak sarankan Realme C12. Better anda dapatkan macam Realme C3. Dan macam anda tahu, Realme C12 dah dilancarkan dengan harga iaitu RM529 dan hadir dengan buds klasik yang ada wire tu. Jadi dengan harga RM529 anda dapat Realme C12 dengan varian 3GB RAM, 32GB memory dan juga sebuah earphone percuma. Jadi berbaloi ke Realme C12 ni? Kalau tanya saya, kalau anda gemarkan bateri berbaloi lah. Kalau anda gemarkan kepada prestasi gaming, saya rasa kurang sikit. So kalau anda berminat dengan Realme C12 ni, anda boleh beli dekat link yang saya sertakan dekat bahagian bawah. Sekarang tak ada lagi lah sebab sekarang baru launching. Nanti saya akan update. Dan anda boleh dapatkan juga dekat kedai-kedai fizikal, kedai-kedai biasa, kedai-kedai jual phone. Saya tengok, saya keluar tengok banyak dah jual Realme ni. So tak ada masalah untuk dapatkan Realme dekat kedai-kedai biasa pun. Jadi apa pendapat anda tentang Realme C12? Komen sikit tentang Realme C12 ni. Dan apa kata anda komen sikit tentang saya punya studio yang tak siap lagi kat bahagian belakang ni, tapi nampaklah warna kelabu yang lebih menyelah kat. So komen juga tentang saya punya studio. Dan macam biasa, jangan lupa like, subscribe dan juga share. Terima kasih. Jumpa lagi.